Tahun ini, Xiaomi mengeluarkan peranti terbaru daripada keluarga Redmi Note iaitu Redmi Note 7. Kita sedia tahu, peranti keluarga Redmi Note telah menjadi raja peranti kelas pertengahan. Antaranya ialah Redmi Note 3 dan Redmi Note 4. Saingan raja kelas pertengahan ini bermula dari Redmi Note 5 dan keluarga ini mula jatuh bermula Redmi Note 6. Jadi adakah Redmi Note 7 menjadi peranti yang mampu bangkit semula mengharumkan keluarga peranti Redmi Note? Adakah ianya masih lagi berbaloi untuk dimiliki? Jom saya jawab dalam video review Redmi Note 7. Redmi Note 7 dilancarkan sekitar pertengahan tahun 2019. Terdapat 3 jenis varian yang dijual iaitu 4GB RAM 128GB memori dijual dengan harga RM949, 4GB RAM 64GB memori dengan harga RM799, 3GB RAM 32GB memori dengan harga RM679. Terdapat 3 jenis varian warna yang anda boleh pilih iaitu merah, hitam dan juga biru. Anda boleh membeli peranti ini di kedai fizikal, di kedai rasmi Xiaomi dan secara online. Saya ada sediakan link di bawah. Sebelum kita pergi dengan lebih mendalam tentang peranti ini, kita lihat dahulu spesifikasi asas peranti ini. Xiaomi Redmi Note 7 mempunyai skrin 6.3 inci IPS LCD display menggunakan chipset Snapdragon 660. Kamera utama peranti ini ialah 48MP tambah 5MP. Untuk kamera belakang 13MP. Kapasiti bateri 4000mAh dengan keupayaan Quick Charge 4.0. Menggunakan SIM hybrid yang mana satu slot SIM dan juga satu slot memory card sahaja. Terdapat 3 jenis varian untuk Redmi Note 7. 3GB RAM 32GB memori, 4GB RAM 64GB memori dan 4GB RAM 128GB memori. Jadi kita lihat dari segi rekaan peranti ini. Redmi Note 7 hadir dengan kelebihan yang menarik yang mana bahagian belakang dan bahagian skrin ini dilindungi dengan Corning Gorilla Glass 5. Jadi ianya akan lebih kukuh. Juga peranti ini agak selesa dan nipis apabila dipegang. Apapun, reka bentuk peranti ini agak sama seperti Redmi 7 yang pernah saya review. Anda boleh menonton di channel saya. Di bahagian atas peranti ini terdapat mic, headphone jack dan juga IR blaster. Di bahagian tepi kiri terdapat port SIM tray. Ianya merupakan sport hybrid yang mana menyokong 2 SIM serentak ataupun 1 SIM dengan 1 memory card sahaja. Jika anda terbiasa dengan penggunaan 2 SIM serentak dengan memory card, ianya mungkin sedikit janggal untuk anda. Di bahagian bawah terdapat speaker, USB Type-C dan juga mic. Ini merupakan peranti pertama keluarga Redmi Note yang menggunakan USB Type-C. Sesuatu yang baru dan bagus untuk peranti ini. Speaker peranti ini juga menghasilkan bunyi yang bagus. Di bahagian tepi terdapat butang kuasa dan butang kawal bunyi. Di bahagian hadapan terdapat skrin 6.3 inci IPS LCD display. Juga notch berbentuk dot drop yang mana bentuknya seperti separa bulatan. Terdapat kamera hadapan 13MP juga speaker ataupun earpiece jenis lebar di bahagian ini. Tidak lupa juga sensor untuk mengawal cahaya. Di bahagian belakang terdapat back panel yang dilindungi dengan Corning Gorilla Glass 5. Juga terdapat dual kamera 48MP tambah 5MP berserta flash. Fingerprint sensor juga tersedia di bahagian tengah peranti ini. Kita lihat pula prestasi peranti ini. Terdapat 3 jenis varian. Untuk video review ini, saya menggunakan varian 4GB RAM, 64GB memori. Rata-rata penggunaan saya terhadap peranti ini tidak mengecewakan saya. Aplikasi background tidak mudah restart ataupun tertutup. Multitasking sangat lancar dan sangat jarang untuk melihat sebarang lag. Prestasi peranti ini mengingatkan saya terhadap Asus Max Pro M2. Tidak merugikan jika anda ingin mencari sebuah peranti dengan prestasi yang lancar di bawah harga RM1000. Redmi Note 7 menjadi antara pilihan saya jika lebih fokuskan kepada kerja di sesebuah peranti. Untuk gaming pula, peranti ini menggunakan chipset Snapdragon 660. Chipset ini antara yang berkuasa di peranti kelas pertengahan. Saya berpuas hati dengan prestasi gaming di peranti ini. Untuk permainan Mobile Legends, anda boleh gunakan high graphic setting dengan HD graphic setting serta high frame mode. Sangat lancar dan tiada lag. Juga anda boleh lihat frame per second agak tinggi dan juga lancar. Untuk permainan PUBG pula, anda boleh guna HD graphic setting dengan frame rate high. Di setting ini, permainan boleh dijalankan dengan lancar tanpa gangguan.
Mungkin sedikit frame drop tetapi ianya tidak mengganggu anda. Jika anda gunakan aplikasi untuk unlock grafik setting, mungkin anda boleh guna setting grafik yang lebih tinggi. Namun saya galakkan setting sedia ada sahaja untuk menyematkan penggunaan bateri. Saya juga mencuba beberapa permainan lain seperti Asphalt 9. Sangat bagus dan memuaskan. Hongkai impact di peranti ini juga tidak mengecewakan saya. Sepanjang penggunaan saya, peranti ini agak panas sebenarnya. Tetapi bukanlah di tahap overheat yang mana masih lagi dianggap normal. Dari segi bateri, Redmi Note 7 hadir dengan kapasiti bateri 4000 mAh. Saiz ini agak biasa untuk peranti kelas pertengahan. Untuk kegunaan ringan, anda boleh menggunakan peranti ini seharian tanpa cas. Jika anda gunakan secara sederhana ataupun berat, mungkin mampu bertahan sekitar 12 hingga 18 jam sahaja. Apapun boleh dikatakan masih lagi bagus. Untuk eksperimen bermain Mobile Legends di peranti ini, saya mendapat bacaan penurunan 19% selama sejam. Saya menggunakan grafik tertinggi yang tersedia di peranti ini. Untuk PUBG pula, penurunan sebanyak 20% selama 1 jam. Agak banyak sebenarnya penurunan ini kerana setting grafik yang digunakan. Jika anda ingin jimatkan bateri, mungkin anda perlu memilih setting grafik yang lebih rendah. Saya mendapat bacaan screen on time selama 8 jam. Boleh dikatakan masih lagi normal kerana saya sering bermain permainan bergrafik tinggi. Untuk masa mengecas peranti ini pula, ianya mengambil masa sekitar 2 jam 20 minit. Saya menggunakan adapter asal yang diberikan. Anda mungkin boleh menjimatkan lebih masa jika menggunakan adapter Quick Charge 2.0, 3.0 ataupun 4.0. Buat masa sekarang, adapter Quick Charge 4.0 agak sukar dicari. Jadi saya galakkan adapter Quick Charge 3.0 sahaja. Saya mencadangkan anda gunakan adapter dari Ugreen ini. Sangat berbaloi, selamat dan juga pantas. Saya ada sediakan link pembelian di bawah. Untuk kamera peranti ini, spesifikasi sebenar untuk kamera utama ialah 12 megapiksel tambah 5 megapiksel. Jadi apa yang menjadikan ianya sebagai 48 megapiksel? Ianya disebabkan oleh sensor yang digunakan. Anda boleh rujuk video dari rakan saya yang telah mengkaji tentang kamera peranti ini. Untuk Redmi Note 7 versi Pro, ianya menggunakan kamera 48 megapiksel yang sebenar. Tetapi peranti tersebut tidak masuk ke pasaran Malaysia. Jadi untuk tangkapan biasa, ianya menggunakan kamera 12 megapiksel. Apa yang saya boleh katakan tentang kualiti gambar untuk peranti ini ialah memang terbaik. Boleh nampak perbezaan yang agak ketara berbanding peranti keluarga Redmi Note sebelum ini. Cuma di waktu malam ataupun kurang cahaya, warna yang dikeluarkan sedikit pucat. Ini antara kekurangan yang masih belum diperbaiki oleh pihak Xiaomi. Tapi rata-rata saya berpuas hati. Untuk selfie juga kadang-kadang warnanya sedikit pucat walaupun dah tutup beauty mode. Tetapi yang best ialah bokeh effect ataupun portrait mode peranti ini. Setakat ini saya rasa dalam kelas pertengahan, bokeh effect Redmi Note 7 paling sharp sekali. Kamera ini juga ada mode 48 megapiksel. Jadi kalau anda nak tangkapan gambar 48 megapiksel, anda perlu guna mode ini. Kalau tengok, beza tak banyak pun. Tetapi kalau zoom, anda boleh lihat tangkapan guna mode 48 megapiksel lebih detail dan juga bagus. Dari segi video, peranti ini ada setting rakaman 1080p dengan 60 frame per second. Tiada 4K di peranti ini. Bagi saya, ini merupakan peranti bawah RM1000 yang menyokong rakaman 1080p 60fps. Agak susah nak cari peranti ada setting ini. Rakaman guna 60 frame per second memang smooth. Juga Redmi Note 7 support penstabilan EIS. Mungkin kalau guna 60fps tu tak berapa stabil. Kalau guna 30fps tu memang bagus hasilnya. Juga tidak dinafikan, gambar yang dia ambil menggunakan Google Camera memang bagus. Tetapi anda perlu memasangnya dengan mendownload apps Google Camera di luar Play Store. Jika anda ingin kualiti gambar yang lebih bagus, mungkin anda patut mencubanya. Untuk Google Camera, saya tidak mengambil hasil tangkapan gambar ini untuk dijadikan penanda aras dengan peranti lain. Ianya kerana agak tidak adil untuk peranti lain. Jadi, ianya hanyalah sebagai contoh di dalam video ini. Dari segi keselamatan pula, Redmi Note 7 mempunyai fingerprint sensor dan juga face unlock. Kedua-dua ciri ini sangat pantas dan responsif. Walaupun di waktu kurang cahaya, ianya masih boleh mengimbas muka kerana dibantu dengan cahaya dari skrin. Cuma kadang-kadang ianya gagal dan itu sesuatu yang normal. Apa yang menarik di peranti ini ialah ianya masih lagi menyokong IR Blaster.
sesuatu kelebihan yang sukar dicari di peranti lain. Juga peranti ini menyokong quick charge dan juga USB Type-C. Kesimpulannya, peranti Redmi Note 7 kali ini membuktikan bahawa keluarga Redmi Note telah bangkit dari kegagalan sebelum ini. Untuk generasi seterusnya, saya mengharapkan keluarga Redmi Note dapat memberikan sesuatu yang lebih lagi untuk menjarakkan kelebihan mereka dengan peranti jenama lain. Apa yang saya dapat lihat dari segi kelebihan peranti ini ialah rekaan peranti ini sangat bagus dan ketahanan skrin dan back panel Gorilla Glass 5. Prestasi peranti ini juga tidak menghampakan. Juga untuk kaki gaming, sangat digalakkan untuk membeli peranti ini. Penggunaan USB Type-C dengan sokongan Quick Charge 4.0 sangat menarik perhatian buat Redmi Note 7 kali ini. Juga kamera peranti ini antara yang terbaik dalam kelasnya. Cuma boleh diperbaiki lagi. Dari segi kelemahan pula, agak sukar dicari sebenarnya. Cuma beberapa kelemahan yang saya rasa bukanlah sesuatu yang besar. Antaranya ialah ketahanan bateri untuk game bergrafik tinggi. Ianya terlalu menggunakan kuasa yang banyak. Juga Xiaomi tidak meletakkan adapter yang dengan sokongan fast charging di dalam kotak peranti mereka. Namun, dua kelemahan ini boleh dielakkan jika anda membeli adapter yang menyokong quick charge. Antara adapter yang saya syorkan untuk anda ialah adapter U-Green yang menyokong quick charge 3.0. Selamat digunakan, binaan yang baik dan menyokong peranti Redmi Note 7. Kelemahan lain ialah kualiti kamera hadapan Redmi Note 7 ini biasa sahaja. Untuk speaker pula, jika anda setkan dengan tetapan bunyi yang rendah, bunyi yang dihasilkan sangat perlahan. Tetapan bunyinya tidak begitu stabil. Mungkin boleh diperbaiki lagi dari segi software oleh Xiaomi. Jangan lupa like, subscribe dan juga share. Terima kasih, jumpa lagi.